بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن والسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وتابه بإحسان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل لقداتا من لساني أفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الهنا انت مقصودنا ورضاك مطلوبنا اعطينا محبتك معرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لَقْدَةً من لساني يَفْقَهُ قولي الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن وسيد الاكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى اله وصحبه ومن تبعه باحسان مسلمين مسلما رحمكم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Alhamdulillah syukur kita pada Allah Ta'ala Dengan limpah kurnia taufiq hidayatnya telah diperkenankan kita Untuk sama-sama dalam mengikuti pengajian kitab Sirah Salikin Di Masjid Maidin, Kembangan, Singapura Pada hari Selasa malam Rabu lepas Maghrib Ya, para jemaah sekalian semua apa khabar? Alhamdulillah mudah-mudahan Allah panjangkan umur semua dalam sihat walafiat Ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat dan dimatikan semua kita dalam iman dalam Islam dalam husnul khatimah dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. <tuh> ya para jemaah sekalian, alhamdulillah mereka yang ada kitab di tangannya, kitab Sirah Salikin, bolehlah mereka buka di muka surat yang ya yang 350, ya. 351, maaf. Ya, dalam pelajaran kita yang lepas, kita telah membicarakan bagaimana Al-Imam Ghazali rahimullah ta'ala telah menghuraikan golongan orang-orang yang tertipu. Orang yang terpedaya dengan dirinya, dengan ilmunya, dengan amal ibadatnya, dengan peranan kononnya sebagai seorang tasawuf dan dengan hartanya. Jadi ini semua merupakan unsur-unsur kelebihan yang dikurnia Allah kepada seorang hamba. Tetapi kadang kala seseorang hamba itu tertipu dengan dia merasakan dialah yang berhak untuk dapat pujian maupun kerana dia seorang alim maupun kerana dia seorang yang kuat ibadat maupun dia seorang yang ahli tasawuf maupun dia seorang yang kaya. Jadi inilah merupakan kadang kala tertipunya dirinya itu merosakkan akan amalan-amalan yang dia kerjakan secara zahir. Walaupun amalan zahirnya itu menepati syariat. Tapi hatinya, rohaninya, batinnya tidak menepati tuntutan Allah SWT. Maka dengan sebab itulah Al-Imam Ghazali rahmatullah ta'ala memasukkan perkara ini sebagai penyakit hati ataupun kita katakan racun-racun yang merosakkan ibadat seseorang hamba. Maka setelah Al-Imam Ghazali rahmatullah ta'ala menghuraikan keempat-empat golongan itu secara ringkas, Maka masuklah pula untuk membuat kepenerangan bagaimana mengobatinya. Dan mengobatinya sebagaimana yang telah diterangkan oleh Ali Al-Sheikh Abdul Samad Falambani rahmatullah ta'ala, penulis dan pengarang kitab Sirah Salikin, mengatakan bahawa tak ada lain, tak ada bukan, melainkan terpaksalah kita merujuk kembali kepada kitab-kitab tasawuf, terlebih khusus kitab yang dituliskan oleh Alimah Mughazali rahmatullah ta'ala. ...daripada permulaan kitab Bidayatul Hidayah... ...Minhajul Abidin... ...Usul Al-Arba'in -Al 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 Fi Usuluddin... ...dan Kitab Ihya Ulumuddin... ...dan sebagainya lagi. Maka begitulah dia dalam perbincangan kita... ...pada pelajaran yang lepas. Maka masuklah kita pada malam ini... ...di muka surat 351... ...di perenggan yang kedua ke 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 atau ketiga di bawah... ...berkata tuan mengarah kita... Al Syekh Abdul Samad Falambani rahimallahu taala semoga Allah taala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya dan juga melimpahkan rahmat kepada tuan pentahqiq ataupun yang pembetul bahasa iaitu Ustaz Muhammad Labib dan juga Ustaz Habib Said Ahmad Semit semoga kesemua mereka itu dirahmati Allah ditinggikan darjat mereka dan dikurniakan keberkahan ilmu mereka kepada kita dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بركته الشيخ عبد الصمد الفلماني رحمه الله تعالى ونفعنا الله بكم في دارنا آمين <ترجمة doc quasi> syahdan. Kesimpulan dari kata-kata Imam Ghazali rahmatullah ta'ala dan seluruh para alim ulama sufi serta selain mereka ialah barang siapa menuntut ilmu dan melakukan ibadat yang zahir seperti salat, puasa, memberi sedekah dan sebagainya tanpa membersihkan hati daripada segala maksiat yang batin seperti riak, ujub, takabur, bakhil dan sebagainya yang telah disebutkan terdahulu mengenai maksiat-maksiat batin di dalam hati maka sesungguhnya dia telah terperdaya iaitu ibadatnya tidak diterima oleh Allah Taala melainkan jika dilakukan dengan keikhlasan hati semata-mata kerana Allah Taala dan kerana menjunjung perintah Allah Taala di samping menjauhi segala maksiat yang zahir dan maksiat yang batin. Ha, nampak. Jelas sekali. Kita buat ibadat. Alhamdulillah. Kita pergi haji. Kita bersedekah. Kita salat. Kita puasa. Kita buat baik dengan orang. Semua bagus. bagus, bagus. Tip top. Tapi dalam. Ha, dalamnya dia rasa. Aku yang buat baik. Orang lain tak macam aku. Ha, dia pun tengok. Orang semua tengok aku. Orang pun sanjung aku. Ataupun mudah-mudahan aku ni diberikan kebaikan diletakkan tempat perut, tempat tinggi dilantik sebagai ketua ini semua penyakit-penyakit hati inilah yang menjadikan amalan kita yang kita buat setinggi gunung semua tak ada seberat debu pun di sisi Allah naudzubillah Sia zalik sia-sia semua kenapa sebab ada penyakit di dalam itulah sebab dia para jemaah sekaliannya penting-penting-pentingnya Belajar tasawuf ni bukan orang kata kau belajar tasawuf itu kau kena saw. Itu tak ada. Itu kata-kata hanya syaitan saja. Kerana nak menakutkan orang supaya jangan bersihkan hati. Sebab pelajaran tasawuf pelajaran apa? Pelajaran membersihkan hati. Mendekatkan diri pada Allah. Itulah pelajaran tasawuf. Ya begitulah dia tuan-tuan dan perempuan. Rahimahumullah. Jadi kita kena ambil perhatian lah. Dan selain daripada kita pembersihan hati. Janganlah ada orang dah belajar tasawuf. Ah, hati aku bersih dah. Jadi, zahir orang tengok aku tak macam ini maksiat. Tak, oh, orang tengok aku zahir aja maksiat. Tapi hati aku bersih. Pun tak boleh juga. Dia kena dua-dua selari. Batinnya bersih, zahir ni pun bersih. Zahir bersih, batin tak bersih tak jadi. Kalau kata dia batin bersih tapi zahir tak bersih pun tak jadi. Dia kata batin dia bersih. Siapa yang tahu batin dia bersih? Yang tahu hanya Allah. Tetapi dia nak mengaku diri dia, dia bersih hati dia itu makna dia sudah membuatkan satu pendakwaan yang Allah melarang wala tuzakqu anfusakum huwa a'lamu biman yattaqa jangan kamu mendakwa diri kamu sudah bersih huwa a'lamu biman yattaqa Allah lebih tahu siapa yang orang bertakwa jadi tak ada orang boleh buat pengakuan oh saya ikhlas saya buat ni kerana Allah saya bersih hati tak ada niat apa-apa tak ada siapa boleh buat pengakuan. Kalau ada yang buat pengakuan itu, itulah orang yang tertipu dengan diri dia sendiri. Tapi Ustaz, saya ni ta'ala ni, saya tak ada buat apa -apa untuk kena siapa-siapa pun. Ya, itu antara kau dengan Allah lah. Kau minta, Ya Allah, terima lah amal aku ni, Ya Allah. Aku buat ni kesempatan-kesempatan kerana kau, Ya Allah. Maafkanlah kalau ada kekurangan, ada tercapur riak ujub atau semua, minta maaf, Ya Allah. Itu kita dengan Allah Ta'ala. Tak perlu kita nak beritahu pada orang. Oh, saya buat ni, Allah Ta'ala. Tak perlu. Nak buat apa kita nak bagi kepada orang? Supaya orang percaya kita? Habis selama ni orang tak percaya kita? Tak apalah. Orang tak percaya kita pun tak apa. Sebab yang kita beri kerana Allah, cukup lah Allah Ta'ala yang mengetahui kita ibadat tu kerana Allah, sudah cukup. Biarlah orang nak kata apa. Tengok Nabi kita SAW. Orang kata, gila lah Muhammad ni pemecah umat lah. Macam-macam orang tuduh. Tapi Allah tahu Nabi tu ikhlas, jujur, bersih kerana Allah sayangkan umat. Ya, cukuplah tu. Dan itulah saja syahid, syahid, syahid kita atau penyaksian kita. Tiada seorang pun yang mengerjakan ibadat terlepas daripada terperdaya. Melainkan orang yang mengikuti tarikat ulama ahli sufi dan bersungguh-sungguh mengamalkannya. Serta mengetahui ilmu yang memberi manfaat seperti mana tersebut di dalam semua kita Imam Ghazali rahmatullah ta'ala. Jadi siapa yang beramal tak akan terlepas takkan terlepas. Dia, ya, baik dia Pak ke, Mak ke, dia dah buat ibadat ke, dia pergi dia pergi Mekah ke, dia bersedekah ke, ribu-ribu dolar ke. Semua orang ahli ibadat, zahir, besar atau kecil, semua orang akan tak terlepas daripada tipu daya nafsu dia, kerosakan hatinya, batin dia. Takkan terlepas. Eh, kenapa Ustaz tak akan terlepas? Sebabnya kita ada musuh dan itulah syaitan. Musuh kita ini seberapa boleh. Jangan kita buat ibadat. Dah kita nak buat juga. Dia akan rosakkan ibadat kita tu dengan cara masuk dalam hati kita. Wah, kau ibadat lah Orang lain tak macam kau lah. Kau kau sedekah banyak. Orang lain tak sedekah macam kau lah. Tengok orang semua tengok kau tu. Ha, tengok kau. Ha, jadi perasaan dia rasa megah, rasa ujuk ini habislah rosak ibadatnya. Jadi pokoknya tak ada siapa pun yang beramal yang terlepas daripada gangguan syaitan, gangguan nafsu, hati yang merosakkan ibadatnya itu. Melainkan, ah, melainkan satu saja. Siapa dia? Orang yang mengamalkan amalan-amalan tasawuf dan mengambil amalan tasawuf itu dan diamalkan istiqamah seperti mana yang telah diajarkan dalam kitab-kitab Imam Ghazali rahmatullah ta'ala. Ibarat kata macam sekarang lah. Covid ni sudah meratai satu dunia. Tak ada siapa yang terlepas daripada Covid ni. Habis siapa yang terlepas, siapa yang selamat. Melainkan. Apa orang kata? Kau ambil vaksin. Itu orang katalah. Vaksin pun belum tahu lagi. Tapi itulah kata-kata orang. Begitulah kita. Tak akan terlepas kita daripada kerosakan ibadat kita ni. Tak akan terlepas daripada tipu daya nafsu kita ini. Melainkan orang yang mengambil pelajaran tersebut. Hai Ustaz, ini kita ni lebih-lebihkan pelajaran tasawuf. Eh, betul. Jadi, semua uh, ibadat ataupun semua ilmu ada dunia kelebihannya. Bab bahagian tauhid mengenal pada Allah. Bab bahagian fikir untuk kita mengetahui syariat. Dan bahagian tasawuf untuk nak membersihkan hati. Tiga-tiga ni, three in one ni, mesti jalan bersama. Kalau dia ibadat, tapi dia tidak mengikuti syariat, tak sah ibadat dia. Kalau dia ibadat, tapi ibadat dia itu tak mengenal Allah, tak sah ibadat dia. Kalau dia ibadat, tetapi dalam hati dia rasa riak, megah, tak ada, tak, tak guna dan sia-sia di sisi Allah. Pokoknya semua ada bahagian-bahagian dia. Dan inilah bahagian pembersihan hati, ialah pelajaran ilmu tasawuf. Jadi tuan-tuan jangan ambil ringan pelajaran tasawuf. Alah ustaz, tasawuf beratlah. Tak ada. Ini obat. Obat tu mesti kita makan. Macam mana kita sekarang kalau kita sakit, kita makan ubat. Macam itulah juga. Kita punya rohani, kita sekarang sedang sakit. Fiqlubi <tuh> maradu. <tuh> Dalam hati mereka itu punya ada sakit. Fazadahumullahu <tuh> maradu. Dan Allah tambahkan lagi sakit. Kalau tak diobat. Kita ni kalau dah sakit, tak makan ubat. Tak, tambah sihat ke tambah sakit? Tambah sakit. Macam itulah juga hati rohani kita. Ah, oh, tak apalah, yang penting aku dah salat tapi rasa ya megah. Rosak ibadat kita tak diterima Allah. Nauzubillah min Ya Allah, ya Tuhan kami, bantulah kami ya Allah. Bersihkan hati kami ya Allah, pimpinlah kami ke jalan keridha ya Allah. Terimalah amalan kami walaupun kami sedar amalan kami banyak bercepat camping, banyak yang termasuk dengan riak ujud dan sum'ah. Maafkanlah, terimalah ya Allah, pimpinlah kami ke jalan keridha dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin, amin ya rabbal alamin. <coughs> ha, jadi mereka orang yang mengambil ilmu tasawuf dan mengamalkannya. Ha, kalau kita pergi jumpa doktor, kau ni sakit diabetes. Okey, ini ada obatnya. Ini ada kau cara makan pagi, petang, malam. Tapi tak diambil obatnya. Dia ambil bawa, bawa balik saja. Beli bawa balik saja. Tapi tak dimakan. Tak diikut peraturan. Sembuh tak? Tak sembuh. Haa. Macam tu lebar Oh ustaz, saya belajar dengan ustaz itu, ustaz ni. Kitab itu, kitab ini. Rai terror kan. Orang pun tengok, wah oh, dia ni terror lah belajar banyak ustaz. Banyak kitab-kitab dia belajar. Tapi tak diamalkan. Adakah faedahnya? Tak ada faedah. Ibarat macam ubat tapi tak dimakan. Jadi tak ada sembuhnya. Jadi semata-mata dia ada ilmu tapi tak beramal. Sepertilah pokok yang tak berbuah. Allah, Allah, Allah. Seperti mana yang tersebut dalam kitab semua kitab-kitab Imam Ghazali rahmatullah ta'ala yang telah dinyatakan dahulu dan sebahagian dan lagi daripada kitab-kitab ilmu tasawuf dan jadi kitab ilmu tasawuf itu banyaklah. Ya, antaranya yang disulai oleh Imam Ghazali itu yang popular. Tapi selain daripada Imam Ghazali pun ada juga. ya <tuh> Dan bersungguh-sungguh pula mengamalkannya. Kerana mazhab ulama ahli sufi itu meliputi semua ilmu syariat yang zahir dan ilmu syariat yang batin. Ha, kena faham. Ada ha, orang dia amal tarikat. Bagus. Zikir bagus. Masya Allah, masya Allah. Belajar ilmu tasawuf bagus. Ha, tetapi, Segi perga perga pergaulan dengan suami isteri dia, Tak dipedulikan isterinya. Tak diberikan hak isterinya. Bahkan, Menzalim isteri pula. Ha, bergaduh dengan isteri dia. Bergaduh ipaduai dia. Ha, orang kata apa? Alah, nama je belajar tasawuf. Tapi kan tengok, dia kena sawuf. Ha, nah. Ini yang memburukkan nama tasawuf. Macam sekarang orang Islam jugalah. Orang Islam, namanya Islam, Alhamdulillah. Tapi, pergi bunuh orang. Tapi, pergi rampas harta orang. Orang kata, inilah Islam. Ini agama teroris. Padahal yang buat satu dua orang je. Tapi, semua Islam tu dibabitkan. Ha, macam itulah. Kita ni sebenarnya ilmu tasawuf tu bersih. Nak mendidik jiwa rohani zahir dan batin. Bukan batin saja, zahir dan batin. Syariat zahir mengikut undang-undang syariat dan syariat yang batin melepaskan diri kita daripada segala penyakit-penyakit yang merosakkan ibadat kita. Jadi kalau dia hanya beramal saja untuk dia membersihkan konon bersihkan hati, tapi dari syariat dia tak betul, tak menjalankannya, pinjam duit orang tapi tak pulangkan, tipu orang, mengumpat mengata orang, dengan isteri susah nak duduk berbual, dengan bini orang, dengan perempuan-perempuan luar senang duduk, sampai pukul satu pagi berbual. Ini apa dia ni? Habis kata belajar tasawuf. Oh, dia dia ikhlas susah. Apa ya, ikhlas? Ini bukan ajaran Islam. Maaf tuan-tuan ya. Jadi jangan tertipulah. Kita dah belajar tasawuf, kita dah belajar, kita dah ambil tarekat, tapi kita tak menepati syariat yang zahir. Jangan tertipu. Syariat zahir, syariat batin, kedua-dua yang merangkumi di dalam pelajaran tasawuf dan tariqah. Jadi kalau seseorang itu tak menepati syariatnya, walaupun dia belajar tasawuf dengan syekh-syekh guru besar sekalipun, tapi syariatnya tak menepati dengan keluarganya tak dilayani dengan cara baik, kasar, sombong, bergaduh, selalu maki hamon, orang ini sebenarnya bukan orang tasawuf. Orangnya tertipu dengan ilmunya, tertipu dengan amalannya. Nauzubillah min Ha, ini kita kena jelaskan betul-betul ya supaya jangan kita terasa oh aku dah belajar tasawuf, aku dah bersih hati dah cukup. Eh tidak. Syariat pun kena betul juga. Maksud syariat yang zahir ialah usuluddin dan ilmu fiqh. Ilmu usuluddin itu tauhid mengenai Allah. Fiqah ni termasuklah bab solat, bab puasa, bab zakat, bab jual beli, bab pergaulan dengan keluarga, bab dalam penghukuman hakim, semua fiqah. Ha, itu fiqah, bukan fiqah ni buat semayang saja tuan-tuan ya. Itu yang kita faham tu satu bab aja, tapi dia banyak bab. Ha, jadi kalau kita jual beli, kalau kita bergaul suami isteri, kalau kita ber, uh, uh, kita sebagai seorang ayah mendidik anak-anak, semua tu fiqah yang zahir ya. Sementara maksud ilmu syariat yang batin ialah ilmu tasawuf. Iaitu ilmu tarikat dan ilmu hakikat. Ha, ilmu tasawuf, teori. Tarikat mengamalkan. Hakikat mencapai apa di natijah. Jadi ibarat kata, pergi jumpa doktor. Doktor syarahkan penyakit kau, ubat ni, ubat ni, ubat ni. Okey, itu tasawuf, ilmu. Balik kita makan obat, ikut prosedur dia. Itu nama tarikat. Dia ikut jalan. Ikut tarikat itu jalan. Ikut jalan peraturan yang diterbukkan tadi. Makan, makan ubat. Kemudian, haki, kemudian dia pun dapat natijah. Natijahnya dia dapat sihat. Sembuh sakit dia. Itu hakikatnya. Oh. Jadi itu dia. Ilmu tasawuf. Tarikat. Hakikat. Il, tasawuf saja. Tak ada di tarikat. Tak jalan. Kita ada ilmu. Tapi kita tak amalkan. Tak jalan. Tak jadi. Dia kena amal. Amal itulah nanti akan bawa pada hakikat iaitu hasil daripada ha, kita punya ilmu dan amal tu. Allah Cantik sekali tuan-tuan. Itulah dia namanya syariat yang batin. Allah Orang yang mengikuti jalan ilmu tasawuf yang mengandungi ilmu syariat yang zahir dan ilmu syariat yang batin dinamakan sufi yang muhakkik. Muhakkik tu yang benar-benar. Itulah nama sufi, ahli sufi, ahli tasawuf yang benar. Jadi kalau dia, maaf kata, dia belajar tasawuf. Tapi dengan kawan-kawan dia tipu. Ah, ha, Duduk dengan perempuan-perempuan sampai tengah-tengah malam. Yang bukan isteri dia. Kemudian berbual dengan telefon satu dua jam dengan bini orang. Eh ini apa ni? Ini tasawuf apa ni? Ini penipu ni. Ah, ha, nampak? Jadi orang benar-benar namanya sufi ahli tasawuf mengamalkan syariat zahir dan yang batin. Dua-dua kena ada. Karena inilah Imam Malik rahimahullah ta'ala berkata seperti yang telah disebutkan dahulu. Wa man jama' bainahuma ay baina ilmil al wa ilmi tasawuf faqad tahakkaka artinya. Dan barang siapa yang menghimpunkan antara kedua-duanya, iaitu barang siapa mengetahui ilmu syariat yang zahir, Iaitu ilmu fiqah dan ilmu suludin dan serta mengetahui pula ilmu syariah yang batin. Iaitu ilmu tasawuf yang berupa ilmu tarikat. Maka sesungguhnya dia telah dapat mengetahui ilmu hakikat. Iaitu sampailah daripada ma'rifatullah. Itulah dia ilmu hakikat. Sampailah daripada ma'rifatullah. Hasil daripada ilmu tasawuf dan tarikat. Sampailah daripada ma'rifatullah. Dengan sebenar-benar yang dicapai oleh orang yang mengikuti jalan... Ilmu tarikatnya menyampaikan kepada ilmu hakikat itu. Ha, Siapa yang menghimpunkan kedua-duanya? Menghimpunkan ilmu syariah zahir. Dan ilmu syariah yang batin. Maka dia sampailah kepada ma'rifat. Sampailah kepada natijah yang baik. Ha, itulah dia tuan-tuan. Allahumma ya Allah. Kau bukakan mata hati kami. Untuk dapat kami amalkan ilmu tasawih sebenar-benarnya. Dan demikian juga kamu mudahkanlah kami untuk mengamalkan syariat yang zahir. Ya Allah, bantulah kami ya rahman. Lindungilah kami di dosa dan masyid. Ya Allah, kami lemah, kami zahir. Ya Allah. Kalau kau tak tolong kami, siapa lagi yang akan tolong kami? Ya Rahman. Tak ada tempat nak kami bermohon dan mengadu. Melainkan hanya pada kau saja. Ya Rahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah maksud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man amila bima alima ilma ma'lam ma ya'lam. Ya Barang siapa mengamalkan apa yang telah diketahuinya dari ilmu syariat dan ilmu tarikat, nasaya Allah Ta'ala mewariskannya ilmu yang tidak diketahui oleh kebanyakan manusia iaitu ilmu hakikat atau kita katakan ilmu laduni. Ilmu yang datang daripada Allah. Ha, jadi kalau sekiranya kita dah beramal dengan ilmu yang ada, syariat dan juga hakikat uh, syariat yang zahir dan syariat yang batin maka akan Allah Taala kurniakan kita bukakan bagi bagi kita ilmu-ilmu yang tak tercapai dengan pengajian kitab-kitab dan daripada guru-guru bahkan datang daripada Allah itulah nama ilmu hakikat dan itulah namanya ma'rifat itu kurniaan Allah sebab tu Allah Taala kata wattaqullaha wa yu'allimukumullah bertakwalah kamu kepada Allah nescaya akan Allah taala mengajarkan kamu nah, jadi itu ilmu datang daripada Allah ilmu laduni sebab tu kalau kita lihat kitab-kitab ulama-ulama tasawuf kita kita-kita mereka huraiannya cukup mendetail dan mendalam kenapa hebat betul mereka punya ilmu ni itulah dia pembukaan daripada Allah taala So, itu kurniat Allah Ta'ala. Ya, Alhamdulillah. Kita syukurlah pada Allah. Walaupun kita ni bukanlah sampai ke darjat tersebut, tapi dengan menelaah, membuka dan membaca kitab-kitab mereka, dapat juga kita merasakan zauh atau kemanisan yang telah mereka capai dalam perjalanan mereka menuju kepada Allah. Alhamdulillah. Dan dengan ilmu hakikat itu berhasillah Allah Dengan sebenar-benar ma'rifat. Ilmu hakikat ni dinamakan juga oleh kebanyakan orang di negeri-negeri di negeri, negeri, bawah angin. Se, jadi negeri-negeri bawah angin itu mana? Kita lah. Kita sebelah timur ni nusantara. Ha, jadi kalau sekiranya orang-orang di Mekah dia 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 punya gambarannya orang di Mekah ni tinggi. Ya, jelas ha, ya. memang martabat pun Mekah pun memang tempat yang kita kata sebelah kita ni. Di sebelah timur. Jadi mereka tu. sebelah barat tu. Kawasannya agak tinggi. Dan itu satu bahagian. Satu bahagian lagi ialah Kerana mereka di tempat darjat yang tinggi. iaitu Mekah. Makkah. Jadi kita ni. Di sebelah timur ni. Di bawah angin. Bawah angin ni bawah daripada. Kita kata. Tempatnya udara. Jadi kita bawah. Dalam gambaran lah. Jadi kita dinamakan. Negeri-negeri negeri bawah angin. Itulah sebabnya dinamakan demikian. Iaitu negeri Nusantara kita lah. Maka kebanyakan dinamakan ilmu hakikat ni di negeri-negeri yang dibawa angin sebagai ilmu yang mu'tamad dan ilmu yang sebenar-benarnya. Jadi ilmu hakikat ni bukan satu benda yang kita pelajari tapi ia satu kurnian Allah Ta'ala. itu nah, kita kena faham. Yang kita pelajari sekarang ilmu tasawuf. Nah kita amalkan itu tarikat. Dan kemudian Allah bukakan kita ilmu hakikat. Itu kurnia Allah. Habis ustaz ada tak kita ilmu hakikat? Ada ulama-ulama, wali-wali Allah yang telah sampai ke darjah tu. Mereka menulis. Tapi mereka tulis tu bukan semua orang boleh membaca. Kenapa? Karena kalau orang salah baca atau tak faham, mungkin silap tafsiran, nanti dia buat tuduhan pula. Eh, ini wali ini sesat. Eh, wali ini dah tak betul. Itulah yang kadang berlaku juga pada hari ini kitab-kitab wali-wali Allah seperti Imam bin Al Arabi dan sebagainya. Sebagain Kitab Futuhatul Makiyah. Di mana orang-orang yang berfahaman Wahabi ini, mereka ini tak faham. Sebab mereka pun tak, tak memasuki dalam arena tasawuf. Mereka buat tuduhan, ini syirik, ini syirik, ini bidah, ini bidah. Macam-macam. Ah, ha, tapi apa kita nak buat, itu bukan ahlinya. Ha, sebab macam kita juga, budak perambiwan, kita bagi buku iaitu orang universiti. Mana dia nak faham dia tak faham. Ha jadi kena ada level lah. Orang nak baca pun kena ada level. Mana orang yang sudah menyelami ilmu tasawuf dan tarekat kemudian baru lah mereka mendapatkan pelajaran kita-kita tersebut. Kalau tidak lebih baik jangan sebab takut nanti dia salah salah faham. Ya, masuk kita di muka surat 353, syahdan. Ketahuilah bahawa ilmu tasawuf yang ada pada masa ini mengandungi tiga martabat. Ah, ha, ilmu tasawuf ada tiga martabat. Dalam masa inilah. Ini Syekh Abdul, Syekh Abdul Samad Falimani tulis ini pada 300 tahun yang dahulu. 300 tahun yang dahulu. Ha, jadi dia membuatkan satu penilaian lah pada zaman dia. ya Bahawa tasawuf pada zaman sekarang ini ialah ada tiga martabat. Martabat pertama, ilmu tasawuf yang sangat bermanfaat kepada seseorang mubtadi. Mubtadi itu yang permulaan. Permulaannya boleh boleh tuliskan. Ilmu tasawuf jadi martabat pertama, pertama martabat pertama, ilmu tasawuf yang sangat bermanfaat pada seseorang mubtadi iaitu orang yang permulaan nak belajar tasawuf yang mempunyai nafsu iaitu macam kita lah yang masih mempunyai nafsu yang liar yang jahat Orang yang baru mula mengikuti ilmu tarikat yang belum lagi suci hatinya. Masih ada riak, ujub macam-macam lagi daripada masyarakat batin dan sebagainya. Walaupun dia telah bersih daripada masyarakat zahir. Zahir baik dah. Semayang bagus. Ya, ibadat bagus. Zikir ada. Tapi batinnya masih lagi riak, ujub. Maka Allah masih penuh dengan sarang-sarang ya, kita katakan syaitan. Ha, jadi orang ni namanya mubtadi permulaan. Dia baru nak dekatlah nak berjinak-jinak dengan al-mutasawwif. Jadi ini martabat pertama. Begitu juga bermanfaat. Jadi martabat pertama ni juga bermanfaat kepada orang yang mutawassit iaitu yang pertengahan. Mutawassit ni pertengahan. Yang mempunyai hati iaitu orang yang sedang dalam perjalanan mengikuti tarekat yang hatinya telah suci daripada masyarakat yang batin dan bermanfaat kepada orang. Ha, jadi, ini golongan kedua. Jadi, martabat yang pertama ni juga bermanfaat untuk orang yang pertengahan. Hati dia pun sudah diusahakan untuk dibersihkan, untuk meng mengamalkan tarikat, zikir-zikir. Ya. Ha, mana ini lebih baik daripada yang yang awalnya mau tadi tadi ya. Dan bermanfaat juga kepada orang yang montahi ha, Jadi kalau tadi kita dah sebut Eh dua golongan Orang yang tadi permulaan Orang yang moktawasid pertengahan Dan orang yang ketiga dan montahi Iaitu yang telah tamat uh, Yang telah tamat uh, serta Mopi roh yang hati suci Daripada masyarakat yang batin dan suci pula daripada selain Allah. Iaitulah dia golongan arifin. Gorang, golongan ahli ma'rifat. Muntahir ini mana yang sudah sampai penghujung. Jadi martabat pertama ni ilmu lah Ha, jadi kita katakan tentang ilmu tasawuf. Martabat pertama dia ada manfaat untuk golongan yang mubtadi, golongan permulaan dan golongan yang mutawasid pertengahan dan golongan yang mutahi yang sudah sampai pada penghujungnya iaitu yang sudah suci bersih hatinya yang tak ada hatinya melainkan hanya Allah dan itulah dia orang yang ma'arifin iaitu orang yang ma'rifat ma masya-Allah masya-Allah ya yang telah sampai kepada ma'rifatullah ma taala dengan sebenar-benar ma'rifat ha, jadi ilmu tasawuf Peringkat pertama ni, kitab mana nak kita belajar ni? Ha, nak nak belajar juga. Kita ni baru permulaan. Alhamdulillah. Saya dah dah, dah 10 tahun belajar tasawuf. Ha, kita dah pertengahan. Alhamdulillah. Masya-Allah Syekh. Tu dah sampai dah penghujung dia dah sampai ma'rifat. Ha, ah itu sudah penghujungnya. Jadi ketiga-tiga golongan ini memerlukan ilmu tasawuf martabat yang pertama. Maka kata Imam Syekh Abdul Sam Falamani kita tasawuf martabat pertama ialah kebanyakan kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Umpamanya, kitab Bidayatul Hidayah, kitab Minhajul Abidin, kitab Al-Arba'in Fi Usuluddin, kitab Mukhtasar Ahya Ulamuddin. Yang hamba terjemahkan di dalam kitab Sirah Salikit ini. Kitab Ahya Ulamuddin dan sebagainya. Nah, jadi, kitab ni kebanyakannya kitab martabat pertama ni yang bermanfaat untuk orang permulaan, orang pertengahan dan orang yang sudah sampai. Kitab kebanyakannya lah kitab Imam Ghazali juga yang bermanfaat untuk mereka. Jadi kitab ni disebutkan Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah ni bagi orang yang permulaan. kemudian disebutkan Minhajul Abidin, Minhajul Abidin al Al-Arba'in Fi Usuluddin ini untuk orang pertengahan. Dan mukhtasar Ahya al -muddin. Mukhtasar itu ringkasan Ahya al Mana kita Ahya Al-Muddin itu sendiri. Itu orang yang penghabis sadar sampai penghujungnya. Jadi ketiga-tiga marhala ataupun uh, kita katakan peringkat itu boleh diambil daripada kitab kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Masya Allah Imam Ghazali. Luar biasa Allah Ta'ala bukakan bagi dia ilmu yang manfaat. Mukhtasar Hayat al yang hamba terjemahkan di dalam kitab Sirah Salikin. Jadi kitab ini yang kita pegang ni adalah terjemahan daripada kitab Mukhtasar Ahya' Al-Mudin. Serta ini kitab Hayat Al-Mudin dan sebagainya. Jadi maknanya Syekh Abdul Samad Palambani bila dia mengarang kitab Sirah Salikin. Kebanyakan isinya daripada kitab Ahya Al-Mudin. Dan mukhtasar ringkasan Ahya Al-Mudin. Kemudian diambil sikit daripada kita sana, kita sini. Sebagai untuk memenuhkan, mencukupkan isi kandungan yang diperlukan dalam membahaskan sesuatu tajuk. Jadi kalau orang yang membaca kitab Sirah Salikin ni sama seperti macam dia sudah baca Ihya Ulumuddin. Wah, wow, ustaz, tinggi kita belajar. Tak. Ini bukan makna kita belajar tinggi. Ilmu itu tinggi tapi kita yang belum tinggi lagi. Ha, jadi kita belajar supaya kita dapat sampai ke tempat yang tinggi. Itulah tujuan daripada kita belajar. Kalau kita kata Allah tinggi tak payah belajar. Sampai bila-bila lah kita duduk primary one saja. Takkan kita selama-lama primary one. Mesti kita nak meningkat. Orang belajar sekolah pun meningkat. Ha, tapi kita belajar tak ada nak meningkat. Patut kita ada meningkat. Ha, dulu kita dah pernah belajar. Alhamdulillah. Sekarang ada tingkatan satu, tingkatan dua, tingkatan. Ha, inilah Imam Ghazali Allah ya Ta'ala telah membuatkannya dan telah disampaikan oleh ulama-ulama kita. Karena inilah Al-Arif Billah Sheikh Hussein Faqih Allah Ta'ala berkata, Ketahuilah bahawa kita kita Imam Ghazali itu mengobati seseorang daripada racun-racun kelalaian. Ha, kita ini tengah lalai ini. Lalai dengan dunia, lalai dengan bisnes, lalai dengan kehidupan kita. Sibuk dengan untuk nak kita bangunkan rumah dengan kekayaan, dengan ke kemewahan. Sibuk kita nak buat investment. Wah, macam-macam. Apa nak buat? Itulah dunia kita hari ini. Tapi kita lalai daripada perintah Allah. Semayang tahajud pun tak ada. Terkejut saja. Semayang subuh pun kadang, -kadang lambat. Baca Quran pun lah, tak pegang Quran dah lama dah. Nak zikir susah. Nak datang belajar agama pun susah. Ha, nampak? Jadi kita Imam Ghazali ini sebagai mengobati orang-orang yang terkena racun-racun kelalaian. Iaitu bermanfaat untuk orang yang jahil dan orang yang mubtadi. Iaitu yang permulaan yang mempunyai nafsu. Ha, jadi ini semua orang-orang yang masih lagi nafsu yang masih segar dan kuat. Menyedarkan para ulama dan juga untuk menyedarkan ulama. Supaya insaf. Jangan kita sedap syuk saja dengan mentang-mentang kita dan ilmu. Kita rasa kitalah segala-gala kitalah hebat. Tak ada. Ini pun tipu daya nafsu juga. Menyedarkan juga para alim ulama yang mempelajari ilmu zahir daripada rasa mengantuk kelalaian serta bermanfaat bagi orang-orang yang sedang mengikuti ilmu tarikat. Ha, oleh alim ulama yang sedang asyik dengan dunia. Asyik dengan dunia. Hei bangun, bangun. Ini kewajipan kau sebagai ulama ni tegurkan orang yang buat salah, orang yang buat dosa ni. Orang buat masyarakat tegurkan. Ha. Dan juga ilmu kita kita Imam Ghazali ini baik untuk orang yang sedang dalam perjalanan ilmu tarekat ya. Dan memperluaskan ilmu para ulama rasikhin yaitu ulama yang muntahi, ulama yang mantap ya, yang arifin dan aulia al-muqarrabin, aulia itu wali-wali Allah yang dekat yang menunjukkan jalan menuju kepada Allah taala. Ya, jadi itulah cerita tuan-tuan ya kita Imam Ghazali martabat yang pertama ini ya ha, merangkumi untuk orang permulaan orang yang pertengahan dan juga orang yang sudah sampai menuju kepada Allah Adapun orang yang sedang pertengahan jalan serta mempunyai hati maka tiada yang lebih bermanfaat kepada yang melainkan kitab-kitab Syazliyah seperti Hikam bin Ata'illah ha, ini orang yang sedang pertengahan jalan apa lagi kitab yang baik untuk mereka? Maka di sini sebut kitab yang baik untuk mereka ialah kitab Hikam. Hikam yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Askandari. Imam Ibn Atta'illa Askandari dia bertarikah Shah Zeliyah. Ha, itu pun, itu, kita pun kitab yang kita ada sama-sama belajar juga. ya. Hari Senin, lepas Isyak, hari Rabu dan Khamis, lepas Isyak. Ha, jadi siapa yang ada ke selapangan, belajar kitab Hikam. Memang bagus. Memang luar biasa kita hikam ni. Ha, ini untuk orang pertengahan cukup bagus sekali ya. Orang permulaan itu kalau baca kita hikam mungkin dia rasa berat sikit atau mungkin tak faham. Ha, tapi orang pertengahan perjalanan dan mula bersih hati dia ha, belajar kita hikam pula ya. Dan sebagainya yang akan hamba sebutkan juga insya Allah Ta'ala pada martabatnya kedua ilmu tasawuf. Hamba akan sebutkan juga ya. Dan barang siapa yang mempunyai zauk dan wijdan iaitu yang telah merasa ilmu hakikat ah tu mana manis rasa dia wujud itu rasa dalam hati dia makna sudah dapat merasakan zikir dia amalan dia dapat rasa apa manisnya dapat rasa eh, lazatnya khusyuknya maka orang yang seperti ini yang telah dapat merasa ilmu hakikat dan telah mendapatkan serta mempunyai martabat sampai ke makam roh Maka yang bermanfaat untuknya ialah kitab-kitab Ibn Al Arabi. Ha, untuk mereka ini kitab bagus ialah ya kitab Ibn Al Arabi. Ibn Al Arabi ini kitabnya orang yang sudah sampai darjat marifat. Ha, itulah dia kitab Futuhat Makiyah, Al-Fusul Fil Hikam dan sebagainya. Ya. Yang mengandungi segala ilmu hakikat. Sebagaimana akan hamba sebutkan insyaAllah ta'ala mengenai seluruh kitab ilmu hakikat pada martabat ketiga ketiga ilmu tasawuf insyaallah jadi dia ada sebut tadi zaman sekarang ilmu tasawuf terbagi tiga martabat martabat yang pertama yang kita bersebut sekarang, ni martabat kedua bagi belakang kita hikam bagi orang yang pertengahan martabat yang ketiga bagi orang yang sudah sampai hakikat ha, itu lebih tinggi lagi ha, jadi itulah di tuan-tuan dan puan-puan beberapa peringkat-peringkat yang telah disebutkan tadi sebagai kita memahami darjat ilmu tasawuf yang ada sekarang di dunia Islam kita. Ha, kita sampai sisa sampai sisa saja untuk kita malam ini tuan-tuan dan selepas itu tuan pengarang kita akan sebutkan di antara kitab-kitab tasawuf ada sebutkan nama-nama kitab lah untuk martabat yang pertama ni apakah kitab-kitabnya yang yang sesuai wallahu alam ha, kita berhenti situ sajalah tuan-tuan ya? maaf sajalah dalam penyampaian saya kalau tersilap kata-kata bahasa yang mana benar semudah daripada Allah yang salah salah pada kalimah saya sendiri. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan daripada sesi dakwah Masjid Maidin Kembangan Singapura. Marilah sama-sama kita bermurah hati untuk kita derma pada pihak masjid dengan nombor akaun masjid yang ada tertera di depan kita. InsyaAllah. Allah. Ha, sekian saja mari sama-sama kita baca istighfar minta ampun kepada Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik Wa bila wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh